Ramli dengan peminat filem superhero. Apa khabar? Hari ni saya nak buat video. Sembang pasal video, sembang cakap pasal filem superhero dengan P. Ramli, iaitu superhero buatan Malaysia lah, iaitu Kapau. Ya, sebuah agensi yang nak sebut panjang dari pengarah filemnya Hanli Chang, pendekkan dari Kapau. Yang juga filem-filem buatan P. Ramli yang lama lah. Ya. Walaupun kita tahu Hanli Chang dengan P. Ramli tak ada apa-apa kena mengena katanya. Aku tak tahulah betul ke. Ya, mungkin Hanli Chang anak kepada kawan kepada pelakon P. Ramli kot. Okey, tak apalah. Baik, kita sembang pasal filem ni aja. Kapau dengan filem P. Ramli, iaitu pertama The Acai Bob. The Acai Bob. Ya, yeah, The Acai Bob. Ya, yeah, The Acai Bob film Kapau. Filem Kapau yang pertama bertajuk The Acai Bob. Ya, yeah, itulah nama supaya Rizal perankan. Ya, yeah, dalam filem ni mereka masukkan usul-usul P. Ramli, macam gambar P. Ramli mereka masukkan. Ya, gambar P. Ramli dengan lagu yang gambar-gambar tema macam dia lah. Macam saya cakap, banyak filem P. Ramli yang masih tayang di Astro First lah. Masa saya di Astro yang tak nak tengok sebab cerita P. Ramli ni dah lama dah yang tak elok untuk sekarang ni. Dah tak elok lah, kecuali lagu-lagu dia. Kalau kadang-kadang saya tertanya lah, kalau lagu-lagu dia dibuatkan dalam filem superhero, boleh laku ke? Mungkin boleh. Mungkin dalam video trailer lah. Dalam video trailer banyak lagu-lagu yang bagus. Jadi lagu filem, tak apalah, nanti saya buat video dulu tentang apa tu. Ni pasal apa ni? Filem superhero pertama buatan Malaysia yang diarahkan oleh Hanli Chang, iaitu Kapau. Sudah lama ini tak tayang dekat TV ataupun Astro. Tak tayang kat Astro dah. Orang juga filem Hanli Chang tak tayang kat Astro. Macam filem Kapau dengan Hantu Vital. Tapi Hantu Vital saya tak cakap hari ni. Filem Hantu Vital dengan Kapau tak pernah tayang lah kat Astro Ceria. Ya, bukan saja Astro Ceria, malah dekat apa ni? Dekat situ TV lain pun tak ada. Cuma filem-filem P. Ramli saja. Bukan tu saja. Ada ni artis baru Malaysia ni yang bernama, nama apa entah ni lah. Nama yang tak ingat ni. Artis yang mirip dengan P. Ramli. Ya, ramai yang kata ini keturunan P. Ramli ke? Tak kot. Wajah je mirip. Ya, wajah saja yang mirip. Tapi dia tak ada pengalaman berlakon. Menyanyi adalah, kita orang dengar dia nyanyi sedap macam P. Ramli. Tapi sayang, dia tak muncul dalam filem mana pun. Dalam filem Kapau, mungkin dia tak muncul sebab zaman Kapau dulu mana ada YouTube katanya. Di mana pelakonnya kita tahu, iaitu pelakon yang saya lupa apa ni, Ona Visa dengan Ziza Lazat dengan Ben Aswi. Yalah, pelakon yang memang, ya, Ziza Lazat dengan Ben Aswi dengan Nisa Suhihani. Ya, Nisa Suhihani. Rasanya pun yang memang pengalaman dalam filem superhero itu muncul dalam filem Cicak Man. Ya, malang sekali masa tu penyanyi artis baru yang rupa macam P. Ramli tidak muncul. Mereka cuba masukkan usul-usul P. Ramli saja, macam basikal dengan gambar P. Ramli lah. Ya, mereka masukkan gambar P. Ramli bersama dengan ayah ke Acai Bok yang nama dia apa entah. Ya, mereka letak 80-an dengan basikal dengan penamat. Yang macam tu lah ceritanya.
Mereka hanya letak basikal dengan penamat dengan gambar P. Ramlee dengan superhero dalam cerita tu. Superhero bernama, superhero yang saya lupa nama dia, macam Afro, apa tu? Hero perkasa. Ya, hero perkasa yang letak gambar 80-an bersama dengan hero perkasa. Letak gambar dia bersama hero perkasa. Lepas gambar, letak gambar P. Ramlee dengan hero perkasa lah. Lepas tu letak sekali superhero bertopeng bertanduk. Ya, superhero topeng bertanduk. Ya, banyaklah. Okey, itu saja saya nak buat pasal video kapau dengan P. Ramlee. Ya, video kapau dengan P. Ramlee lah. Okey, itu saya cakap. Saya harap ni, filem kapau ni tayang balik kat TV lah. Sebab susahlah nak cari kat YouTube. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Dan filem-filem P. Ramlee, filem-filem P. Ramlee, ada komen ni. Ada juga yang minta ni, berhenti tayang filem-filem P. Ramlee dekat ESO yang TV2 lah. Dah cuma dah tengok filem P. Ramlee bertemakan macam ni, berbuat kayap, pasal saya berkayuh kayap dengan Merdeka Pujang Lapuk, Merdeka Pujang Lapuk lah, dengan ni, dengan hang P. Ramlee hang tuah lah, dengan yang lain-lain lagi. So, dengan juga Nam Jahanam lah. Nam Jahanam pun mereka dah cemus tengok filem tu. Ya, saya juga dah jemus tengok filem-filem yang lama. Filem macam Temankan Harimau Jajan tak nak pula boh. Filem-filem ni je ya boh. Okey, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Sebagai filem-filem ini, kali ia pun nak tanya filem lama, tanya sekali filem ni sekali. Kak Acai Bob. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, jangan lupa subscribe untuk lonceng. Bye.